Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Nur Ain Fatiha Ahmadin binti Fauzi, mahasiswa Universiti Sultan Zainal Abidin. Saya merupakan mahasiswa kelainan upaya kategori cacat lihatan. Seperti yang sedia maklum, Malaysia merupakan sebuah negara mesra OKU. Oleh itu, saya sebagai mahasiswa kelainan upaya menyeru dan berharap kepada Perdana Menteri Malaysia ketujuh Tun Dr. Mahathir bin Mohamad untuk meningkatkan lagi mutu dan kualiti prasarana serta perkhidmatan agar menjadi lebih accessible untuk golongan OKU. Saya juga berharap kepada Tun M untuk terus menyokong dasar inklusif yang telah dilaksanakan baru-baru ini bagi meningkatkan peluang kepada golongan OKU untuk melanjutkan pengajian ke IPT sama ada awam maupun swasta dan mempunyai hak yang sama rata dengan mahasiswa lain. Ibarat kata, berdiri sama tinggi, duduk sama rendah. Akhir sekali, selaras dengan objektif yang terkandung dalam Pelan Tindakan 2016 iaitu menghapuskan diskriminasi terhadap golongan OKU, saya berharap kepada Tun M agar memandang serius objektif tersebut dengan membawa isu ini sebagai pembincangan utama. Hal ini demikian kerana untuk meningkatkan peluang pekerjaan kepada golongan OKU dalam sektor awam maupun swasta. Disability is not a barrier to become a leader. Sekian sahaja daripada saya, Nur Ain Fatiha Amadi binti Fauzi.